Pasaraya Besar Maidin di Mandjai Perak akan ditutup sementara bermula 11 Mac 2024 Isnin susulan kebakaran yang berlaku semalam. Perkara itu dimaklumkan Maidin dalam satu kenyataan ringkas di laman rasmi Facebook Maidin Malaysia. Menurutnya, tarikh dan masa pembukaan pasaraya itu akan dimaklumkan kelak. Dalam perkembangan lain, Sinar Harian melaporkan struktur bangunan pasaraya Maidin Mandjai tidak lagi stabil dan berisiko untuk runtuh susulan terbakar lewat petang semalam. Difahamkan sebahagian dinding atas sebelah kanan pasaraya berkenaan merupakan runtuhan pertama yang berlaku sekitar jam 10.35 minit malam. Menurut pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JPPM Perak, Saini Saidon, dinding sebelah kiri bangunan berkeluasan kira-kira 64,000 kaki persegi itu juga kelihatan telah retak dan berisiko untuk runtuh. Tambah Saini, kerja-kerja pemadaman dilakukan oleh pihaknya sehingga jam 12.30 minit tengah malam tadi. Sementara itu, beliau turut menasihatkan penduduk berhampiran agar lebih berhati-hati dan mengambil langkah-langkah keselamatan.